Selamat datang ke Channel USTAZ Sunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Abdul Rahman bin Muhammad Darung atau dikenali sebagai Ustaz Sunan. Saya berasal dari Pontian, Johor. Saya adalah alumni Universiti Islam Antarabangsa dan alumni Institut Perguruan Kota Baru, Kelantan. Saya mula berkhidmat sebagai seorang guru bermula di Sekolah Kebangsaan Sungai Durian, Kukuk, Pontian selama 10 tahun, bermula daripada tahun 2006 hingga 2016, dan kini saya bertugas di Sekolah Kebangsaan Seri Pulai Perdana. InsyaAllah di channel saya ini saya akan kongsikan ilmu tentang Bahasa Arab ataupun subjek Bahasa Arab Sekolah Rendah, juga seni khat ataupun Kaligrafi Islam, dan juga seni rekaan grafik. Tujuan saya menyertai Ayu adalah yang pertama, untuk menimba ilmu daripada rakan-rakan di dalam Ayu ini sendiri, bagaimana mereka menghasilkan video-video yang menarik untuk divisi. Yang kedua, sebagai cara untuk saya mencabar diri saya yang pemalu ini. Okey, dan yang ketiga, ini adalah free class online. Itu yang paling menarik. Siapa yang tak nak kan? Siapa tak nak, memang rugi. Siapa mentor saya? Tak lain tak bukan Muallim Hazar. Beliau adalah sahabat saya di Universiti Islam Antarabangsa. Walaupun kami jarang berjumpa di sana, namun silaturahim tetap padu setelah kami mempunyai kejayaan masing-masing. Mengapa saya memilih Muallim Hazar? Sebab dia adalah sahabat saya dan mudah untuk dibawa bincang. Dia juga mempunyai suara yang sangat sedap dan merdu. Jenis ni. Yang ketiga, dia bijak dan kreatif dalam penghasilan PDPC online, seperti bilik hibur yang beliau jalankan sekarang. Kemahiran dan minat Ustaz Sunan? Saya amat minat melukis kartun. Yang kedua, saya minat dan mahir menulis kaligrafi Islam. Yang ketiga, saya minat dalam bidang fotografi dan juga seni grafik di Adobe Photoshop dan Illustrator. Kepada semua penonton dan subscriber saya, juga pelajar-pelajar saya, doakan saya sihat agar dapat berkongsi ilmu bersama-sama dengan anda, dan saya doakan
semoga kita semua sihat dan kita semua dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa share, like, komen dan subscribe channel Ustaz Sunan. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.